Hai korang, happy weekend. Okey, hari ni Kak D nak ajar korang macam mana nak buat banana gula melaka cake. Okey, ini adalah bahan-bahan yang akan Kak D gunakan untuk nak buat kek yang sedap ni. Okey, first kita akan blend gula melaka ataupun kita guna food processor untuk nak hancurkan kita punya gula melaka tu supaya gula melaka bersama dengan butter yang bersuhu bilik. Okey, and then kita akan masukkan brown sugar, pukul sehingga kembang. Okey, kembang ataupun fluffy. Bila dah kembang tu kita masukkan esen vanila. Okey, lepas tu kita akan masukkan telur one by one. Pukul sebati sampai dia betul-betul sebati. Kita masukkan half adunan tepung kita. Okey, pukul ataupun kaut balik. Gunakan kaedah kaut balik. Pukul pelan je. Okey, kacau pelan-pelan. Barulah kita masukkan pisang yang telah dilenyek. Kacau pelan-pelan lagi. Okey, kaut balik sahaja. Masukkan half tepung kita tadi. Barulah kita masukkan kacang walnut. And then kacau sebati. Kacau sebati secara perlahan-lahan. Okey, bila dah sebati kita akan sediakan loyang. Sebelum tu spray dulu loyang 8 inci ni. Spray di tepi, spray di tengah supaya kek kita tak melekat. Senang bila kita nak keluarkan nanti. Okey, and then masukkan parchment paper yang letakkan di tengah-tengah di tengah-tengah loyang. Barulah korang masukkan ke dalam loyang. Masukkan slow-slow. Okey, bila dah masukkan adunan ke dalam loyang, korang spreadkan ataupun ratakan adunan tadi supaya rata. Supaya bila kek korang naik nanti, dia akan naik secara cantik, rata je. Tak adalah kek korang sengit-sengit nanti tau. And then untuk hiasan korang taburkan walnut, gula melaka dan juga slices of banana. Susu cantik-cantik. And then panaskan oven dulu selama 10 minit. Masukkan dekat tengah oven. Okey. Then set suhu 160 darjah Celsius dan bakar selama 30 minit. Selamat mencuba. Banana